Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Berita Semasa edisi Rabu. Kita mulakan dengan perkembangan banjir di Terengganu. Sehingga 10 pagi tadi, penduduk terjejas banjir terus menunjukkan peningkatan, namun satu daerah telah ditutup iaitu di Setio. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan ketika ini 5 daerah masih terjejas iaitu Kuala Nerus, Kuala Terengganu, Marang, Dungun dan Besut. 31 VPS menempatkan 1,259 keluarga. Daerah Kuala Nerus turut merekodkan tertinggi iaitu 1,692 diikuti Marang 1,248, Kuala Terengganu 1,137, Besut 673 serta Dungun 23 orang. Ketika ini hujan masih lagi turun di beberapa tempat. Ini pula perkembangan banjir di Perak. Sebuah pusat pemindahan sementara PPS di daerah Kerian iaitu PPS SK Alor Pongsu masih beroperasi. Setakat pukul 8 pagi tadi, PPS itu menempatkan 39 mangsa daripada 14 keluarga. Jumlah itu kekal sejak Selasa lalu. Banjir di Perak melanda sejak 23 Oktober lalu. Jumlah penduduk yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS di Kelantan tidak banyak berubah. Menurut info bencana JKM, sehingga jam 6 pagi ini, 321 penduduk membabitkan 81 keluarga ditempatkan di 6 PPS di 3 iaitu Pasir Putih, Pacuk dan Macang. Pasir Putih menyaksikan jumlah paling ramai terjejas iaitu 486 orang yang berpindah ke 3 PPS iaitu masing-masing 197 di SK Dalamru, 30 SK Wakaf Raja dan 31 orang di SK Sungai Petai. Sementara itu, 2 PPS dibuka di Bacuk setakat ini masing-masing 29 penduduk di PPS SK Jelawat dan SMK Beris Pancur. Daerah Macang pula merekodkan 5 penduduk yang dipindahkan ke SK Pak Roman diikuti Bacuk 58 dan Macang 5 penduduk. Sementara itu di PPS SK Gual Periuk, 544 individu berlindung melibatkan 149 keluarga. 5 lagi PPS yang beroperasi ialah SK Sri Kiambang 234, SK Kubang Kual 256, PPS Putat 7 157, Masjid Mukim Padang Licin 69 dan SK Kedai Tanjung 47 orang. Bilik gerakan banjir dibuka di beberapa universiti awam yang terjejas akibat banjir bertujuan membantu penyebaran maklumat serta bantuan awal. Kementerian Pengajian Tinggi KPT memaklumkan menerusi hantaran di laman Facebook. Antara institusi terlibat termasuk Universiti Malaysia Kelantan UMK, Universiti Malaysia Terengganu UMT, Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA dan UITM. Langkah tersebut susulan monsun timur laut yang menyaksikan beberapa kawasan di pantai timur menerima taburan hujan yang tinggi mengakibatkan banjir di beberapa kawasan. KPT turut mengingatkan warga IPT agar berwaspada selain mematuhi langkah keselamatan serta peka dengan persekitaran. Saudara, sebuah sekolah di Rembau antara yang dilaporkan menerima ancaman bom palsu. Ketua Polis Daerah Rembau, Deputi Superintendent Hazri Muhammad berkata, ancaman tersebut diterima melalui email milik sekolah terbabit daripada sebuah email yang menggunakan nama Tatuba. Hasil pemeriksaan terperinci mendapati tiada sebarang bentuk letupan di setiap dalam dan luar blok bangunan sekolah tersebut. Justeru kawasan sekolah tersebut diisytiharkan selamat serta telah mengarahkan pelajar untuk masuk ke asrama masing-masing. Siasatan lanjut diteruskan dan kes disiasat di bawah Seksyen 507 Kanun Keseksaan iaitu kesalahan menakutkan secara jenayah dengan jalan berhubungan sembunyi nama serta Seksyen 233 atau Komunikasi dan Multimedia 1988 iaitu penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian dan lain-lain. Baik, saudara, berita semasa berakhir di sini. Dari sungai hingga ke segara Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.